murid-murid, apa khabar? Mari kita teruskan pelajaran kita pada hari ini dengan tajuk Sambutan Hari Kebangsaan. Pada hari ini, kita akan belajar mengenai kata majmuk. Sebelum itu, cikgu minta murid-murid untuk menonton dahulu video mengenai kata majmuk. Baiklah, murid diminta untuk rujuk buku teks muka surat 87. Murid diminta untuk mendengar petikan dan perkataan yang dibacakan oleh guru. Jagu dan keluarganya menyaksikan sambutan Hari Kebangsaan. Baiklah, murid telah diberikan perkataan dan perlu padankan perkataan untuk membina kata majmuk. Mari kita lihat yang pertama, iaitu jet pejuang. Yang kedua, lintas hormat. Cermin mata. Jam tangan. Kain rentang. Biru muda. Ini merupakan padanan yang betul bagi kata majmuk. Mari kita bina ayat menggunakan kata majmuk berikut yang telah dipadankan sebentar tadi. Mari kita bina ayat menggunakan kata majmuk yang telah dibincangkan sebentar tadi. Murid boleh menggunakan gambar sebagai panduan untuk membina ayat. Jet pejuang, 8 buah jet pejuang sedang membuat pertunjukan di udara. Lintas hormat, jagu melihat lintas hormat daripada skuad perbarisan. Cermin mata, ibu jagu memakai cermin mata hitam kerana cuaca panas. Jam tangan, ayah jagu memakai jam tangan. Kain rentang, jagu melihat kain rentang yang besar. Biru muda,
jago dan keluarganya memakai baju berwarna biru muda. Murid diminta untuk buka buku aktiviti jilid 2, muka surat 13. Murid diminta padankan perkataan untuk membina kata majmuk. Kemudian, lengkapkan perenggan dengan kata majmuk yang sesuai. Mari kita bincang bersama-sama. Di atas ini merupakan kata majmuk yang perlu dipadankan. Mari kita bacakan dahulu petikan di bawah. Pagi-pagi lagi, Asrul telah berada di depan televisyen. Dia hendak menonton siaran langsung Sambutan. Mari kita lihat jawapan di atas. Sambutan Hari Kebangsaan. Okay, Sambutan Hari Kebangsaan. Dalam sambutan tersebut terdapat acara lintas hormat. Peserta perarakan. Terdapat juga persembahan kereta berhias. Ada kereta yang menggunakan, tengok dekat atas, menggunakan bunga raya sebagai hiasan. Perdana Menteri dan pemimpin-pemimpin negara hadir dalam sambutan itu. Orang ramai turut meraikannya bersama-sama. Baiklah, tadi kita telah bincangkan kata majmuk yang telah dibina, iaitu Hari Kebangsaan, Lintas Hormat, Bunga Raya, Perdana Menteri. Untuk tugasan tambahan, murid diminta untuk isikan tempat kosong dengan kata majmuk yang betul. Mari kita bincangkan soalan untuk nombor 1. Banyak orang membeli belah di pasar raya itu. Soalan yang kedua, Cindy gemar makan. Tengok jawapan di atas. Cindy gemar makan kuih bulan yang dibuat oleh ibunya. Soalan yang ketiga, adik menangis kerana. Mari kita tengok sebab adiknya menangis. Adik menangis kerana ibu jarinya luka tercucuk duri. Soalan yang keempat, Fitri berasa seronok ketika menaiki. Dia berasa seronok ketika menaiki kereta api. Baiklah, kita telah bincangkan tugasan-tugasan kita. Jadi, murid boleh lengkapkan tugasan. Selamat menjawab.